Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Wan Muhammad Hakim bin Wan Muhammad Hilman Dari kelas 22B akan membincangkan Berkenaan kesan perubahan pendidikan sosial Terhadap mobiliti sosial murid Okey. Sebelum kita bergerak dengan lebih lanjut Kepada penerangan, isi-isi penerangan Adalah lebih baiknya Saya memperkenalkan tajuk perbincangan kita pada hari ini Yang mana Uh, tajuk perbincangannya ialah inovasi pendidikan pemangkin mobiliti sosial pelajar. Okay. Sebelum kita masuk pada isi, kita perlu tahu dulu apa objektif kita nak capai daripada perbincangan kita pada hari ini. Okay. Objektif yang pertama ialah yang pertama menjelaskan maksud pendidikan dan mobiliti sosial. Okay. Yang kedua, mengalami kesan kesan inovasi pendidikan terhadap mobiliti sosial murid. Apakah kesan kesannya? dan apakah yang akan berlaku terhadap mobiliti sosial. Okey, yang ketiga ialah justifikasi hujah sama ada berbentuk contoh ataupun data yang relevan berkenaan kesan inovasi pendidikan terhadap mobiliti sosial murid. Yang ke, yang keempat, rangkuman menyeluruh berkenaan sejauh mana keberkesanan kesan inovasi pendidikan ini terhadap mobiliti sosial. Okey, yang Seterusnya, ataupun yang terakhirlah kita akan membincangkan berkenaan cadangan praktikal terhadap penambahbaikan inovasi pendidikan yang boleh dilakukan. Okay. Kita bergerak kepada uh, maksud inovasi pendidikan itu dan mobiliti sosial dari aspek linguistik, dari aspek pengistilahan. Okay. Inovasi, menurut Dewan Bahasa dan Pustaka, uh, ia bermaksud perihal mengadakan atau, ataupun memulakan sesuatu yang baru. Maksudnya, dari benda yang tiada kita mewujudkan satu benda itu menjadi ada daripada tak ada jadi ada itu yang dimaksudkan dengan inovasi okey kita bergerak pula kepada maksud pendidikan apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan pendidikan pendidikan ialah perihal mendidik okey perihal mendidik didik itu apa didik itu menurut kamus dewan bahasa ialah menjaga dan mengajar ataupun melatih dan lain-lain. Maksudnya kat sini, melalui pendidikan, murid dapat dijaga ataupun melalui pendidikan juga, murid dapat diajar dan melalui pendidikan juga, murid dapat dilatih untuk memperkembangkan lagi potensi murid. Okey. Yang seterusnya ialah mobility social. Apakah yang dimaksudkan dengan mobility? Mobility ini ialah perihal mudah bergerak atau digerakkan. Dia macam Bahasa yang kita selalu dengar Mobil Mobil ini salah satu kenderaan Yang mana seseorang itu bergerak dari titik A Ke titik B Menggunakan mobil okay, Jadi mobility yang dimaksudkan ialah Perihal mudah bergerak Ataupun digerakkan Maksudnya akan ada perubahan tempat Sama ada perubahan itu berbentuk uh, Perubahan meningkat Ataupun perubahan yang menurun Okay, Yang Seterusnya, maksud sosial. Apa yang dimaksudkan dengan sosial? Sosial ialah segala yang berkaitan dengan masyarakat yang mana masyarakat dapat ditakrifkan sebagai kumpulan masyarakat yang hidup bersama dengan okay, di satu tempat dengan aturan hidup yang sama. Maksudnya mereka berada dalam satu kelompok dan mereka ada aturan hidup yang sama. Cara mereka Aa, bergaul ataupun aturan-peraturan yang telah ditetapkan apa yang boleh buat, apa yang tidak boleh buat Okey, itu yang dimaksudkan dengan sosial dari aspek linguistik Okey, kita lihat pula dari aspek apakah sebenar-benarnya itu inovasi pendidikan Okey, baiklah inovasi pendidikan itu ialah merujuk kepada penerapan idea teknologi ataupun pendekatan baharu dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Ia merangkumi contoh-contoh seperti berikut contoh yang boleh kita gunakan ialah Google Classroom Delima, pengajaran berasaskan AI gamifikasi dalam pendidikan ataupun pembelajaran realiti maya yang mana semuanya ialah bentuk inovasi pendidikan yang baru kerana pendidikan yang lama tidak menggunakan sebarang sistem internet ataupun bantuan internet jadi melalui pendidikan yang baharu yang diinovasikan itu maka wujudlah bermacam-macam jenis gaya pendidikan yang ada ataupun pendekatan pendidikan yang ada yang seterusnya mampu menjana potensi murid untuk murid itu uh, mampu untuk memperkembangkan potensi murid sebenarnya. Okey, di mana matlamat utama inovasi ini ialah untuk meningkatkan akses, kualiti dan keberkesanan pengajaran. Okey, Baik, kita pergi kepada slide yang seterusnya okay. Apakah itu mobility social? Mobility social merujuk kepada perubahan kedudukan sosial individu Atau keluarga dalam struktur masyarakat Menurut Syarifuddin dan lain-lain Yang ini saya rujuk berdasarkan uh, jurnal yang mana akan disediakan Ataupun telah disediakan di bahagian akhir sekali sumber rujukannya. Okey. Dia merujuk kepada perubahan kedudukan sosial. Di mana individu itu uh, jika kita lihat uh, mobiliti sosial menaik misalnya. Seseorang itu daripada miskin menjadi kaya. Okay. Itu yang dimaksudkan dengan mobiliti sosial. Dia bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Okey. Mobiliti sosial menaik ini seperti contohnya seorang yang kaya kan dulu dia seorang yang miskin bekerja di uh, kawasan sawah padi dan sebagainya tapi melalui pendidikan pendidikan sebagai ejen utama yang menyebabkan murid itu mampu mengubah statusnya daripada seorang anak petani misalnya menjadi seorang yang kaya raya bekerja di syarikat ternama okey itu antara contoh mobiliti sosial menaik okey kita lihat pula kepada mobiliti sosial menurun. Apa yang dimaksudkan dengan mobiliti sosial menurun? Okay mobiliti sosial menurun ini dia merujuk kepada seseorang yang berada di atas dan diturun perlahan ataupun boleh turun secara drastik. Misalnya, seorang yang kaya, orang CEO, tapi apa yang dia buat? Dia berhutang sini sana, kereta mewah, ada 10 biji kereta. Eh, tapi tak mampu nak bayar dan akhirnya diisytiharkan muflis. Itu ialah salah satu contoh mobiliti sosial menurun. yang mana bagi saya bagi pendapat saya bagi pihak yang kaya ini sepatutnya tidak tidak perlu membebankan diri mereka dengan tanggungan yang begitu banyak. Okey. Dan untuk mobiliti sosial ini dia uh, berlaku antara generasi uh, ataupun dari segi istilahnya disebut sebagai intergeneration ataupun dari segi istilah yang lainnya ada juga ataupun dari segi yang lainnya dia disebut sebagai intra yang berlaku dalam generasi yang sama. Okey. Kita bergerak pula kepada slide yang seterusnya. Slide yang seterusnya. Okey, jadi apakah hubungan antara inovasi pendidikan dan mobiliti sosial murid? Okey, jika kalau kita lihat, kita lihat Okey, yang pertama, mobiliti sosial ini ia terhasil daripada kesan daripada inovasi dalam pendidikan itu. Yang mana kesan yang pertama ialah penyediaan akses digital memberi peluang kepada pembelajaran yang setara. Sememangnya tidak nafikan lagi bahawa melalui inovasi kita menyediakan akses digital yang kita buat. Sebagai contohnya kita buat program didik TV yang mana inovasi ini sememangnya mampu membantu golongan-golongan keluarga B40 ataupun kawasan dan luar bandar kerana mereka dah lah tak ada internet. Okey, itu satu. Dan diorang punya komputer riba misalnya, diorang tak ada akses-akses itu. Jadi salah satu usaha yang dibawa oleh kerajaan Malaysia ialah dengan memperkenalkan didik TV. KPM yang disiarkan melalui rancangan televisyen yang mana rancangan ini tidak memerlukan penggunaan internet sama sekali. Jadi ia seterusnya sememangnya akan memberikan impak yang besar terhadap mobiliti sosial pelajar kerana kita lihat melalui pembahagian akses yang sama rata ini maka pelajar-pelajar yang berada di luar bandar juga mampu untuk belajar walaupun mereka kekurangan walaupun mereka kurangnya pendedahan terhadap akses teknologi. Namun dengan adanya TV ini semua boleh akses. Kerana TV tak perlu menggunakan sumber internet. Hanya perlu menggunakan gelombang radio semata-mata. Okey. Jadi itu salah satu contoh. Kan? Dan ada banyak lagi contoh yang lain. Dan sememangnya dia dapat membuka peluang kepada pelajar yang berada di luar badan ni yang dahulunya terpinggir misalnya untuk dia orang belajar, belajar dan akan menggerakkan mobiliti sosial pelajar ini daripada seorang anak petani yang belajar bersungguh-sungguh, buka TV yang besar untuk mereka study dan akhirnya menjadi seorang yang berjaya. Itu antara contoh ataupun hubung kait antara penyediaan akses digital ataupun kesan inovasi itu terhadap mobiliti sosial pelajar. Okey, baiklah saya bawakan contoh yang konkret ataupun justifikasi yang paling konkret tentang kesan baik pelaksanaan didik TV ini yang mana ibu bapa pelajar luar bandar dia teruja dengan pelaksanaan didik TV yang mana jika laupan hidayah tekan uh, di TV itu maka akan menyambungkan kepada akhbar, keratan akhbar. Okey. Jadi jika dilihat di situ, kita dapat tengok. Disit murid sekolah kebangsaan Cepin, Nurul Ain Muhammad Nazri yang berusia 12 tahun mengakui sangat teruja apabila mengetahui Didik TV akan mula bersiaran esok. Okay. Dia cakap apa? Dia cakap macam ni. Capaian internet di rumah saya kurang memuaskan untuk belajar secara maya. Saya juga kurang selesa kerana belajar kerana saiz telefon yang kecil. Jadi apabila ada di TV saya lebih senang dan yakin untuk belajar sebab layar TV yang besar. Jadi ini salah satu contoh testimoni penggunaan didik TV yang saya kira amat signifikan dan memberikan satu gambaran yang besar yang mewakili semua pelajar-pelajar luar bandar. Jadi mereka yang berada di luar bandar itu mereka sudahlah tidak mendapat capaian internet yang baik. Mereka kekurangannya dari segi uh, akses kepada teknologi seperti telefon dan sebagainya. Jadi apa yang diorang ada cumalah TV. Kan? TV dengan layar yang besar. Jadi sesuai lah untuk pelajar-pelajar luar bandar dan bukannya pelajar aja yang teruja. Ibu bapa pun sekali. Kadang-kadang ibu bapa itu akan berada bersama anak-anak mereka untuk memantau sama ada anak mereka ini benar-benar belajar ataupun tengok TV yang lain. Okey. Jadi sememangnya pelaksanaan didik TV ini ia mampu untuk memangkin pencapaian akademik pelajar luar bandar secara amnya. Baiklah, kesan yang seterusnya ialah ianya menjadikan tiket keluar dari kemiskinan melalui program transformasi sekolah TS25 dan pendekatan STEM pada asaskan projek okay. Baiklah kenapa saya kata ia menjadi tiket keluar Kerana melalui penyediaan Satu kurikulum Sekolah yang mengintegrasikan STEM secara Bertumpu pada sekolah-sekolah yang tertentu Dan pendedahan juga kepada pelajar Dari aspek STEM Maka ia memangnya akan menjadi satu titik permulaan pada pelajar itu untuk mereka mengubah hidup mereka okay, menurut Goldhawk Social Mobility Theory yang mana Intergenerational Upward Mobility dia berlaku apabila pendidikan membuka laluan pekerjaan profesional yang sebelum ini tidak dapat dicapai oleh keluarga terdahulu okay, jika kita teliti baik-baik perkataan ini maka kita akan dapat satu konklusi utama yang mana apabila kita buka jalan profesional, jalan yang profesional kepada murid, Misalnya kita buka jalan STEM kepada murid, kita yang bagi laluan itu kepada murid, maka apa yang akan berlaku ialah murid itu dia akan terdedah dengan satu benda yang dia orang tak pernah terdedah ataupun tak pernah terfikir sebelum ni. Kerana ialah duduk di kampung apalah sangat nak buat selain tolong ibu bapa menanam, bercucuk tanam dan menternak, haiwan ternakan seperti ayam dan sebagainya jadi apabila pendedahan yang dibuat kepada murid-murid ini melalui uh, stem dan sebagainya, maka ia membuka ruang profesional kepada murid untuk murid itu dia belajar, dia akan minat lalu dia akan belajar bersungguh-sungguh sampailah masuk ke menara gading kadang ada belajar yang daripada sekolah Felda pun mampu untuk menjadi seorang engineer. Dan kalau kita lihat mereka berada dalam lingkungan sosial yang yang ibu bapanya ada masalah kewangan dan sebagainya yang tidak berpendidikan tinggi namun apa yang berlaku realitinya ialah murid itu sendiri mampu untuk keluar daripada kepompong itu. Jadi buktinya ialah Putra Danish Haikal Azan Huzaini dan Muhammad Zaim Edi Hamka Masing-masing berusia 14 tahun Dia memanfaatkan sebaik mungkin sesi pembelajaran selama 2 hari Mereka belajar 2 hari dengan seorang facilitator Daripada diploma kejuruteraan mekatronik politik nilai Jadi hasil daripada 2 hari ini sahaja Pelajar sekolah mendengar kebahasaan Felda Saya kodkan dekat situ Felda Seri Sendayan Nilai Negeri Sembilan bergelar juara dalam pertandingan robotik anjuran Jabatan Kejuruteraan Mekanikal. Okey. Dapat dilihat dekat sini, walaupun mereka itu daripada sekolah Felda, namun jika diberikan pendedahan yang sesungguhnya, pendedahan yang sebaiknya mengikuti prosedur yang betul, maka pelajar-pelajar Felda pun juga mampu untuk berjaya sebagaimana orang lain mampu berjaya. Kan? Okay. Tak kisah Felda ataupun tak sebab mereka punya sistem kognitif ini tidak berbeza dengan pelajar-pelajar yang lain. Cuma pendekatan ataupun peluang kepada mereka ini tidak diberikan. Okay, jadi apabila kita membuka laluan profesional maka murid-murid sebegini akan terdedah dan seterusnya akan meningkatkan mobiliti sosial mereka. Okey baiklah ini sama juga Uh, justifikasi bukti yang mana saya ambil dari uh, surat khabar uh, dalam talian dan uh, puan Hidayah boleh akses kalau tekan kat ah uh, gambar TV tu boleh akses okey kita bergerak kepada yang seterusnya okey berdasarkan kisah uh, dua orang pelajar daripada sekolah menengah kebangsaan Felda yang berjaya tu okey dia sememangnya akan menaikkan mobiliti sosial mereka. Okay. Jadi kalau kita teliti satu demi satu aspek yang menaik itu kalau kita lihat dari segi asal-usul daripada seorang anak petani Felda dan kemudian ini, mereka akan berjaya, akan menjadi pelajar cemerlang nasional. Okay. jika kalau kita lihat dari aspek pendidikan pula sebelum inovasi mereka ini datang dari sekolah harian biasa. Okay. Mungkin mungkin satu hari nanti mereka akan dapat beasiswa Keluar negara kerana mereka berjaya untuk mem, untuk mengetahui benda tu dan berjaya untuk membuat benda tu dengan sebaiknya kan siapa tahu okay, dari segi sosial ekonomi pula daripada pendapatan yang rendah dan berpotensi untuk bekerja dalam sektor jurutera kerana mereka telah didedahkan dengan awal kan okey yang seterusnya ialah sosial dari aspek sosial Mana, Sebelum ini mereka tiada jaringan sosial kan. Tiada jaringan luar Dan mereka mula membina jaringan-jaringan global Apabila lah, mereka bergelar sebagai seorang jurutera lah. okay. Ibarat perjalanan yang sudah sampai ke destinasinya Ibarat layar yang sudah sampai ke dermaganya Dan begitulah juga perbentangan kita pada hari ini yang sudah sampai pada titik akhirnya. Jadi, baiklah sebelum saya mengakhiri perbincangan kita pada hari ini, berikut ialah saya sertakan cadangan praktikal yang mana yang mampu dilakukan oleh pihak yang berautoriti supaya inovasi dalam pendidikan ini ianya mampu untuk dipertingkatkan lagi kita dah ada usaha inovasi saya tahu benda tu dah ada usaha namun sejauh mana usaha itu mampu untuk dipertingkatkan lagi supaya kesan daripada usaha ini mampu untuk dipertingkat dipertingkat dipertingkatkan lagi supaya kemenjadian buruk itu mampu untuk dipastikan okey kita lihat cadangan yang pertama meningkatkan akses kepada teknologi dengan lebih meluas kepada pelajar luar bandar okey pelajar luar bandar ini secara hakikatnya sekarang pun masih ada lagi yang tak pandai menggunakan gadget kerana apa? Kerana capaian akses kepada mereka ini kurang jadi apa yang sepatutnya dilakukan oleh pihak kerajaan ialah dengan mereka meningkatkan akses kepada teknologi yang mana di sekolah-sekolah pedalaman itu berilah lebih akses kepada mereka berilah lebih peruntukan kepada mereka kerana mereka ini sudahlah berada di dalam, pedalaman, dan literasi berbahasa mereka pun kita tahu memang sangat kurang dan takkanlah teknologi pun kita nak nak anak tirikan kepada mereka, jadi sewajarnya pihak kerajaan dan Malaysia perlulah memberi peruntukan yang lebih kepada kawasan-kawasan yang pedalaman ini untuk diberikan mereka akses-akses teknologi seperti bantuan telefon pintar misalnya bantuan dari segi capaian internet pembelian wifi kan sebab mereka ini pelajar luar bandar dan sejajar dengan arus pemodenan yang semakin meningkat takkanlah kita nak biar mereka ini berada tertinggal di belakang jadi yang pertama ni meningkatkan akses kepada teknologi yang lebih meluas okay. sebagai contohnya kisah Venuah Mosibin yang terpaksa memanjat pokok untuk mendapatkan akses internet perlu dijadikan oleh iktibar ni kepada kerajaan. Kerajaan perlu menjadikan iktibar. Kan daripada kisah tu kerajaan ambil dan kerajaan tambah baik. Kerana kisah Venuah Mosibin ini dia panjat sebab apa? Dia panjat sebab tak ada capai internet. Jadi dia panjat, dia panjat pokok sebab bila dia panjat pokok ni dia berfikir yang dia akan dapat capaian internet yang lebih laju. Okay, jadi, kesianlah. Dan benda tu viral. Ha, viral. Jadi, itu memang kena pihak kerajaan kena tangan. Okey, baiklah. Cara yang praktikal yang kedua ialah dengan penyediaan dana yang khusus. Terutamanya dalam aspek STEM. Terhadap pelajar-pelajar yang berada di luar bandar yang mana peruntukan dana ini akan diselikan diselia oleh pihak PPD sebab apa? sebab kebajikan pendidikan dalam bidang STEM ini sememangnya mampu untuk membuka ruang bagi pelajar-pelajar yang berada di luar bandar ini untuk mereka berjaya seperti orang lain Sudahlah duduk di dalam kawasan pedalaman tiada akses, kurangnya akses terhadap teknologi itu, teknologi ini. Jadi apa yang perlu dilakukan oleh pihak kerajaan penyediaan dana yang secukupnya mampu untuk membantu. Kalau tidak mampu untuk membantu murid itu uh, menguasai pun sekadar untuk mereka tahu apa itu STEM ataupun mereka itu mampu untuk masuk dalam pertandingan-pertandingan STEM yang lain dan ini sememangnya akan membuka ruang terhadap mobiliti sosial murid kerana murid dia belajar belajar melalui pengalaman belajar melalui proses kontrak konstruktivisme jadi dia belajar okay, jadi dia dah berikan pendedahan dia dah diberikan uh, orang kata pendedahan lah kan jadi bila murid ni dia dapat pendedahan maka suatu hari nanti mereka akan menguasai bidang kalau dia betul-betul minat Jadi itulah cadangan praktikal Dua cadangan praktikal yang saya kemukakan Supaya mobiliti sosial murid ni mampu untuk dipertingkatkan lagi Sekarang dah dah bagus Tapi mampu untuk dipertingkatkan lagi dari semasa ke semasa Okey, kesimpulannya ialah Inovasi pendidikan ni dia terbukti Secara asasnya, secara kasarnya Dia terbukti, memang terbukti Mampu menjadi pemangkin kepada mobiliti sosial melalui pelaksanaan-pelaksanaan inisiatif yang dilakukan oleh pihak kerajaan ia memang terbukti Okey, jadi apa yang perlu dilakukan, dilakukan oleh pihak kerajaan ini ialah de dengan pihak kerajaan ini mempertingkatkan lagi usaha mereka untuk meningkatkan lagi mobiliti sosial supaya kemenjadian murid itu mampu untuk kita asah kita ni lagi kita asah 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 jadi murid itu akan jadi seorang yang berjaya suatu hari nanti walaupun mereka itu berada dalam keluarga B40 okay, jadi aa, sebelum saya mengakhiri saya mengakhiri bicara saya pada hari ini aa, saya sertakan rujukan yang mana ada tiga sahaja rujukan Daripada berita harian, daripada majoriti ataupun akhbar majoriti dan daripada uh, jurnal. Okay. Saya rasa itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.